sekali, orang kata magnetik, aura tu adalah gabungan daripada dua elemen ya. Iaitu semua orang tahu magnetik ya. Magnetik ni sebenarnya kita buat daripada cecair yang dimagnetize kan. Yang mana saya import dan benda tu dan produk kita ni berdaftar dengan Kementerian Kesihatan ya. Dan terjual di empat negara lah. Jadi magnetik ni fungsi dia, kalau dulu ayah masih ingat eh, pendengar masih ingat ketika dulu Datuk Malik Noor mempromosikan magnet dulu. Hari ini alhamdulillah Datuk Malik Noor telah menjadi duta produk alhamdulillah. Yang mana konsep dia sama juga. Biasanya orang pakai gelam magnet, orang pakai kalung magnetik. Yang mana terbuktilah dapat membantu kata masalah-masalah kesihatan, iaitu utamanya dari segi peredaran darah. Tetapi teknologi makin berkembang eh. Magnetik tu kita boleh buat dengan menggunakan cecair yang menjadi magnetiskan. Orang kata orang kita kok mana pun dia nak minyak juga yang ya, betul. Ya, jadi mudah ke bawa ke mana-mana tu sebenarnya. Okey, dan satu lagi saya sebelum kita memperkatakan tentang satu produk baru yang saya tengok di mana terbukti di depan saya, di mana air dia yang kita kenal berwarna tetapi bila campur magnetik aura dia akan bertukar menjadi air yang jernih. Tapi sebelum tu kita bersama dengan Cik Rosli, Cik Razali. Assalamualaikum Cik Razali. Waalaikumsalam. Ya, jadi Cik Razali ni kira pengedar yang terbaru dalam pengedar magnetik aura Cik Razali ya. Jadi boleh tak Cik Razali kongsi kenapa Cik Razali setelah magnetik aura begitu lama dalam pasaran, begitu lama dalam akhbar-akhbar, dan hari ini Cik Razali akan dapat melihat, akan dapat berjumpa dengan pengguna-pengguna juga pengedar-pengedar di negeri Terengganu, di petani di Esondari. Jadi apa yang menimbulkan Cik Razali nak jadi seorang pengedar magnetik aura Cik Razali? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada Ayah Ngam dan pengasas magnetik aura dan juga Radio Terengganu. Terima kasih. Pertamanya apabila saya memandu kereta, saya memandu kereta dalam perjalanan, saya dengar pengasas Encik Adenam bercerita tentang magnetik aura macam ni, macam ni, macam ni. Jadi saya dengar, betul-betul dengar lah, fokus. Jadi saya pun balik rumah, saya tengok internet, saya tengok Facebook, saya kaji lah, saya kaji macam mana betul logik apa. Sebab kadang-kadang benda-benda macam ni kadang-kadang cakap je lebih. Tak ada apa-apa pun. Jadi saya dengar lah testimoni, lepas tu saya berhubung 2-3 orang yang menggunakan yang buat testimoni sendiri tu. Jadi dia pun beritahu macam ni, macam ni, macam ni. Lepas tu saya pun tanpa berlengah masa, saya berbicara dengan kawan-kawan saya, saya telefon sendiri Cik Adenang. Saya telefon Cik Adenang, saya dengar cerita daripada dia pula macam mana. Saya cerita saya berminat macam ni. Pada peringkat permulaannya memang saya nak jadi pengedar biasa je. Peringkat permulaan tu. Tapi dah dengar cara dia cakap melalui telefon, lepas tu dia sanggup mari turun ke Terengganu, jumpa dengan saya macam ni, macam ni. Jadi pun saya rasa nak keputusan, keputusan saya nak jadi stokis tu saya rasa memang tepat lah. Okey, ini perbualan saya dengan Cik Razali. Mungkin pendengar kita kata ala Razali boleh ayam ambil di mana-mana. Okey, sebagai membuktikan bahawa apa Cik Razali ni, Cik Razali tinggal di mana Cik Razali? Itu mungkin membuatkan hujah kita Cik Razali. Sekarang ni saya tinggal di Kapur Laut. Kapur Laut sini lah. Kapur Laut. Okey, nombor telefon Cik Razali supaya okey, nombor telefon Cik Razali. Supaya orang kata ini Cik Razali betul, bukan orang lain. Okey, nombor telefon Cik Razali. 010. Okey, saya tulis 010 312 3786 Jadi kepada orang terkandung kita bahawa yang di depan ayah ialah Cik Razali daripada Kampung Lauk. Nombor telefon ialah 010 312 3786 Cik Razali ya. Jadi itu nombor telefon Cik Razali sebenarnya. Jadi kita berhenti seketika Cik Razali, sepanjang kita sambung balik perbualan kita tentang minyak magnetik aura Cik Nah ya. Sebab kalau orang cerita, orang kata, aku saya tak tahu mana-mana.